Hello, assalamualaikum. Welcome back to my channel Syarui TV. Okay guys, siapa yang dah subscribe, terimalah kasih kepada yang belum, tolonglah subscribe. Okay guys, siapa yang dah subscribe, terima kasih. Okay, hari ni lama dah tak buat aku tak buat video. Kenapa aku pegang chopstick ni? Hari ni kita nak buat bukan mukbang. Hari ni kita nak buat kita nak buat slime ni. Apa tu cara? Kita tulis slime, one color slime glue, one slime activator, one glitter tube. Ni ada okay. Cara dia. Dia beli kat Mr. DIY, okey? Beli kat Mr. DIY. Ni ada cara dia. Ni bacalah, baca. Bagi lepas baca, aku malah baca. Ah, betillah post lah baca. Okey dah. Tu ni. Okey, jadi kita nak buat thumbnail dulu. Main panggil di jumpa lah. Tu dulu. Dah ber. Okey, jadi je kita start. Dia ada bekas. Kita ada chopstick. Jadi kita buka dulu. Boxing barang. Apa ni tak apa lah sebab ada kita. Okay, mula-mula kita ada glue. Gam kita ada glue. Gam glue. Kalau pilih. Kita ada jap. Kita ada slime activator. Kita ada slime glitter. Kita ada glitter. Wow, okay. Glitter cantik ni. Jadi dalam ni dia bagi tiga ni. Jadi kita kena bubuh gam, lepas tu ni kita bubuh glitter, okey. Kita nak penting. Bubuh semua. Glitter kalau tak bubuh semua tu nak buat apa? Okay, kita nak bimbing lah. Glitter ni tak penting kan? Nak bubuh okay. Tak apa, tak bubuh tak apa. Wangi. Apa? Okay, jadi kita bubuh. Nampak? Dan bau. Betul semua. Oh, yang ni tak membazirkan sabun. Satu bapa. Ni kat Mr. DIY dan aku letak atas ni link yang haul Mr. DIY tu. Ni tak membazirkan dah. Sabun. Ha ni dia sekali spek dan dia satu bapa. Tetap. Tak cantik je kat sini. Cantik. Tunggu, pengen nak bubuh. Kita kena kacau dulu ya guys. Kacau. Dah. Kacau. Buat itu kita. Pini buat sikit-sikit dulu. Buat sikit-sikit dulu ni. Okay ni. Cepatlah. Macam mana? Tuang lah. Banyak. Nak tuang sikit dulu. Tak tertuang lagi. Dah. Sikit lagi. Okay, kita kacau-kacau dulu. Wah, dia macam. Dek, sebelah. Kacau. Macam masak. Tadi memasakkan.
Saya kerja macam ni. Tak nampak tu. Takut tumpah. Allah. Okay, kita nak buat glitter pula kan sebab dia jadi mengumpal dah. Dah mengumpal dah. Nak buat glitter pula. Buat glitter pun semua. Kita buat tiga-tiga semua. Buka. Lagi mengumpal tu tu. Tak kumpul lah. Tak senang. Buka. Dia tumpah tak dah. Syak. Kau tak ketumpuk. Jangan kasa-kasa nak tumpuk dia tak tahu. Syak. Aha. Tumpuk je. Ayah tu tumpuk. Tumpuk. Haa, boleh pun. Ya. Oh, sorry. Kamera. Tu. Okay, dia ada gelap dulu. Tak boleh. Hampir kena. Bah, tu ni tukar ni dulu. Tukar apa? Tu bagi dia ni. Apa? Nampak game ni tak nampak. Wow. Nak kacau? Saya pula kacau. Okay, saya pula kacau. Sekejap. Wow, so good. Kita pegang je. Ni semua barang ada treatment kita tu ni. Tapi dia nampak macam melekit. Nak tambah tak ada sikit. Bo. Two hours later. Tahu, benda ni dia macam dia macam air. Slime activator. Activator. Wah, good, jadi. Sebab melekit. Aku bila slime dekat baju. Dia susah lagi waktu tu. Tergelak-gelak api. Dia tu cerita pula. Tapi dari sini je, kalau tak lagi main, kami dari sini. Alhamdulillah dari sini, apa lah video garden? My garden. Ya Allah. Guys. Nah. Sabar. Nah.
Ni dah macam play doh lah tu tak ada slime. Jadi. Nah. Wait. Okay, ni guys slime dia. Saya pakai lah. Saya senang. Tak ada apa? Sekejap. Okey tak lagi? Tunggu sikit. Tak. Ni cuba bentuk. Wow. Sabar. Jangan tarik. Okay guys, ni result dia. Sorry guys. Sorry, kami jatuh sebab sekarang ke 10 tu, tahu tak? Baru nak buat. Nak buat petang tapi tak done. Oh. Tak banyak? Ya. Okay guys, slime ni bukan aku beli guys sebenarnya. Cerita dia macam ni. Mula-mula kami kan nak sebelum nak pergi, nak buat haul Mr. DIY tu pergi Mr. DIY. Nak beli benda ni juga. Tapi tak jumpa. Tapi bila tiba-tiba kawan aku message iaitu Kaisara, dia kata dia jumpa benda ni. Baru sampai benda ni. Dia beli. Jadi tadi dia bagi kat aku. Okay. Kalau Kaisara tengok video ni, okay, terima kasih yang bagi Kaisara bagi. Dia bagi kat aku ni. Kalau nak slime glow in the dark, korang boleh komen kat bawah. Okay, sekejap nak asyik lah ni. Nak pergi dia auto ni. Sekejap. Sekejap nak tunjuk ni. Okay guys, ni nampak ni. Nampak ni. Ana main lah. Okay, ni result dia. Glitter. First time aku buat benda Allah ni jadi. Memanglah jadi sebab bahan-bahan ni semua ada. Okay guys, glitter habis. Glue pun habis. Activator je tak habis. Sebab dia kalau pakai banyak lagi dia jadi blok. Okay, dua bahan habis terus. Okay.
Tengok. Dia glitter-glitter macam tu. Ni tak ni. Dah. Sabar je kacau. Sekejap, tengok ni. Sekejap. Sekejap. Ini dah. Ui. Thumbnail. Tak thumbnail ni. Okay. Sampai di sini saja video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, komen and share video ni banyak-banyak. Kalau korang nak buat konten apa lagi, boleh komen kat bawah. Aku akan buat konten tu, okay? Bye! Assalamualaikum! Jumpa lagi!